Berhubung dengan jerbu, saya nak maklumkan bahawa Kementerian Pengangkutan telah mengarahkan pihak Jabatan Laut dan juga pihak DCA untuk mengeluarkan high alert kepada pesawat-pesawat dan juga vessel-vessel yang menggunakan pelabuhan dan juga lapangan kapal terbang kita. Kita tahu bahawa apabila jarak penglihatan kurang daripada 1 nautical mile, maka banyak vessel-vessel kecil ataupun boat-boat nelayan yang kecil perlu kita hentikan operasinya kerana dari segi keselamatan adalah tidak selamat. Kita telah pun minta bahawa ini adalah satu ingatan dan nasihat kepada semua vessel dan kapal-kapal yang menggunakan pelabuhan dan juga kepada pesawat-pesawat. Memang ada terjejas dari segi pesawat yang masuk ke angkasa kita, di mana setengah lapangan terbang jerbunya terlalu tinggi. Apabila dia telah meningkat kurang penglihatan kurang daripada 600 meter, maka pendaratan akan amat berbahaya oleh pesawat-pesawat kita. Oleh itu, kita berharap kerajaan Indonesia dapat cepat-cepat selesaikan masalah hotspot di negara Indonesia dan kita sama-sama kurangkan masalah jerbu dalam angkasa dan negara kita.